Jelaskan perluasan kuasa Jepun di Asia Pasifik. Dasar perluasan kuasa Jepun. Keperluan perindustrian. Jepun ingin menguasai wilayah yang mampu untuk membekalkan bahan mentah. Pengaruh golongan tentera. Memiliki angkatan tentera paling moden di Asia. Perdana Menteri Jepun General Hideki Tojo ingin menakluk kawasan yang kaya dengan bahan mentah. Hal ini menarik Jepun ke kancah peperangan. Orde Baru Asia merangkumi Jepun, Korea, China dan Manchuria ke dalam satu blok ekonomi. Mengembangkan kuasa, mewujudkan kebebasan ekonomi dan menentang imperialisme barat, sekatan ekonomi Jepun. Setelah menguasai Korea, Manchuria dan China, Jepun menguasai kawasan strategik di Laut China Selatan. Dasar perluasan kuasa Jepun mendapat reaksi Amerika Syarikat, British dan Belanda dengan mengenakan sekatan ekonomi. Rancangan penaklukan wilayah di selatan menyerang Asia Tenggara yang kaya dengan bahan mentah seperti biji timah dan getah. Jerman menghantar pakar ke Jepun untuk mengkaji serangan terhadap wilayah selatan dan membantu industri pembuatan kapal terbang Jepun.